你要连麦。人家人吗？dia cakap bos lagi seorang on the way. Okay. My friend, boss. You friend, police? No, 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 boss. Boss, kill him. Or I kill you. Man. Sir, you come back, my lui. Come here. Call siapa? Call siapa? Bro, chill bro, chill. Kau kawan kolej dulu kan? Kau cakap dengan aku, kau siapa?